Assalamualaikum. Ya, kita sekarang daripada sesi Singi Kangis, daripada Bagan Lalang, on the way nak balik ke rumah masing-masing. Dua hari ini adalah dua hari yang terbaik bagi kami. Yeah. Okey, kita bersurai kat sini ya. Okey, kita akan bersurai di sini. Tamat sudah family day. Best. Hebat. Hebat. Ramai. Ramai yang kejap. Kita pegang banner lah duduk kat taman ni. Dia pernah minum. Ya, ramai-ramai bagi lah korang. Ni.